barang kita drop dulu. Lepas tu orang lain pula. Betul. Okey. Ini abang CEO ni. Hei, sihat. Okey. Orang bayar. Hadilah. Waalaikumsalam. Ya. Kamu ada ibu abang eh? Ya, awak baik. Talapia bau pantin jelawat kelah mana bang? Ya Allah. Salam bang, apa khabar kita? Hey, pulang kampung ke? Eh, beri kita. Boleh, ya ke? Bangga, bangga sikit. Tak boleh tahan. Depan mata pula ada barang. Tapi tak bang. Jadi tak adalah tema awal degree tu. Tak ada. Jadi dia pun racun. Topci. Topci pun dia tu. Apa nak? Hantu lah atas sini. Apa nak apa? Dorang lah. Hijau. Okey bang. Tolong lah. Tak nak ambil. Thank you.
Pada minyak tu dia tak bau.
tak korang lah bila main-main sini, main air ke apa ke. Buat ni jom. Atas nanti lah kau pam-pam. Panas eh tangan. Bolehlah bawa 400. Baru bujang. Oh. Oh, tu sorry video. Baru. Baru barang tu pun dalam tu. Jawab sini. Cari. Kamu nak Thank you.
Cukup lampu tak ni? Cukup lampu tinggi sikit, lampu tinggi sikit. Aduh, tak nampak. Aduh. Bau, nampak begi. Kesan cup, kurang air. Sama air. Sama air semua. Dah. Orang start Maggi semua Maggi. Buat Maggi pakai spritzer. Spritzer tak apa, jangan Sprite. Ada yang buluh kepi. Maggi pegang ni. Semua dah faham lah, dah tahu time-time nak makan.
belakang eh. Ah, okey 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 bang. Ni eh. Ni lu ah. Okey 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 okey. Dah siap eh? Memem tak ada ke? Eh tak ada. Semua bujang-bujang eh. Ha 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 ha! Ya, awal ya.